Itu juga salah satu pendekatan dakwah. Dakwah, saudara. Ha? Sebab tu saya kata, kira hebatlah Sanusi. Ya? Ustaz Azhar Idrus pun tak berdakwah 2-3 pagi ni. Ha. Ya? Banyak ulama-ulama, ya, ahli-ahli sufi, 2-3 pagi ni mereka akan solat tahajud, ya, qiyamul lail, ya, solat-solat sunat 2-3 pagi ni. Kebanyakan mereka, mereka dah tidak berdakwah dah 2-3 pagi tu. Mereka akan beribadat bersendirian lah, ya, antara mereka dengan Tuhan. Solat tahajud, qiyamul lail, macam-macam lah, berzikir lah, macam-macam. Ya? Tapi tak boleh lawan Sanusi. Sanusi 2-3 pagi pun masih lagi berdakwah. Maknanya besar pahala dia tu. Ha? Besar pahala daripada Ustaz Azhar Idrus. Azhar Idrus pun dia berdakwah, kan? Satu jam, dua jam lah, kan? Lepas maghrib, lepas isyak ke. 2-3 pagi dia tak pergi dah, kan? Tapi Sanusi dia masih lagi berdakwah 2-3 pagi. Kan? Itu cara dia. Ustaz tu backup Sanusi. Tak apalah, kan? Itu mungkin dia punya apa, cara pendakwah Sanusi, kan? Cara dakwah Sanusi. Jadi kita bersangka baiklah. Ya, memang dia tak boleh buatnya Anwar Ibrahim ke? Anwar Ibrahim ni tak payah berkeroke, kan? Anwar Ibrahim duduk depan bersama anak muda, dia buat macam tu, ikut-ikut anak muda, kan? Dia tu, oh, dah kena dah hantam. Ya, Anwar liberal. Tengok ni Perdana Menteri liberal, kan? Perdana Menteri ni gatal dah tua, liberal sebagainya. Bila Anwar Ibrahim minta bergurau budak sekolah tatan 5, kan? Tatan 5, tatan 6, minta nombor telefon. Anwar kata apa? Kalau saya muda ni, saya dah minta nombor telefon dah ni. Dia kata kalau saya muda, kan? Itu pun jadi bahan. Dia apa Perdana Menteri dia menggatal, kan, dengan perempuan. Dia Anwar je tak boleh buat. Belah dia tak apa. Belah dia karaoke ke? Itu adalah dakwah. Dakwah syar'i, karaoke syar'i. Jadi 2-3 pagi tu dengan perempuan tu, kan, karaoke, dia bukan karaoke lagu-lagu biasa, lagu nasyid 2-3 pagi tu. Saudaranya salah faham. Dia nyanyi karaoke tu, kan, lagu nasyid. Bila Israel datang memanggil. Itu lagu dia 2-3 pagi, saudara. Lepas tu lagu dia Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah, Allahu Akbar. 2-3 pagi dia karaoke. Jadi jangan salahkan dia, itu dakwah. Dia bukan nyanyi lagu-lagu apa ni, lagu-lagu cintan, kan? Kita taklidkan, taklid. Kita taklidkan sebagai dakwah. Kita berniat dakwah lah. Niat tu kena betul. Kita nak karaoke, kita kena niatkan dakwah. Pasang niat sosial bahawa sengaja aku berkaraoke pada jam 2-3 pagi ini kerana dakwah. Macam tu. Apa betul, kan? Kalau tidak, tak boleh, saudara. Anwar Ibrahim tak boleh. Anwar Ibrahim, ya? Goyang-goyang badan sikit pun tak boleh. Ya, apa pun tak boleh. Jadi hukum tu terpakai kepada Anwar Ibrahim dan tidak terpakai kepada mereka. Itulah. Dan ada orang percaya. Orang percaya. Orang kata senpai. Aku punya menteri besar ni senpai. Suruh main bola, dia boleh main bola. Suruh tunjuk pusat, dia boleh tunjuk pusat. Kan? Suruh dia berkeroke, dia boleh berkeroke. Suruh dia mencarut, dia boleh mencarut. Apa lagi yang dia tak boleh? Semua dia boleh. Itu hebatnya menteri besar Kedah.